sanksi FIFA bikin Parlemen Malaysia panas. Okey. Yang nak bermain dengan sebuah negara ini, maka dia pertama kena lahir di negara tersebut. Berlaku penipuan menyebabkan imej negara kita sangat tercemar sekarang. Kita rasa tim kita wow. kuat tapi akhirnya semua malu. Kita nak pakai jersi Harimau Malaya pun malu tau. Malu. Semalu. Walaupun lolos ke Piala Asia 2027, Malaysia terancam tak ikut serta, setelah FIFA menjatuhkan sanksi terkait dugaan pelanggaran dalam proses naturalisasi tujuh pemainnya. Kasus ini menjadi sorotan besar dan dianggap memalukan bagi negara. DPR Malaysia pun memanas, menuntut penjelasan dari menteri terkait. Mereka merasa malu karena reputasi negara tercoreng akibat hukuman FIFA atas dugaan penipuan tersebut. Berapa jumlah pemain bola sepak yang telah diberi taraf warga negara melalui jalur ...naturalisasi. Jawapannya 23 orang. Ya. Berapa banyak permohonan... ...menjadi warga negara? 49 ribu. Berapa, berapa banyak lagi permohonan yang... ...belum dibuat keputusan? 6 ribu. Hmm. Sejak saya berada di sini... Ya. ...berapa ramai pemain bola sepak? 23 orang. Baik. Bagaimana proses permohonan warga negara dibuat keputusan melalui naturalisasi mengikut Perlembagaan Persekutuan Perkara 19 ya, iaitu permohonan untuk menjadi warga negara Malaysia yang datangnya dari warga negara asing isu ini berbangkit Tuan Ipertua kerana tindakan yang diambil oleh FIFA ke atas pemain-pemain oleh sepak harimau Melayu. Jadi saya jelaskan dulu bab KDN ini adalah dari hal permohonan menjadi warga negara dan proses yang kita guna pakai. Hmm. Apa jalurnya? Perkara 19 Perlembagaan Persekutuan yang membenarkan kerajaan untuk menimbangkan, memproses dan membuat keputusan tentang permohonan warga negara. Untuk membuat keputusan mengikut jalur 18 ini, ya, perkara 19 ini ada tiga rukun yang pertama pemohon itu sendiri kena memohon Tak boleh melalui ejen JPN tak pernah guna pakai khidmat ejen untuk permohonan warga negara Ada tiga rukun Yang pertama pemohon kena bermustautin di sini Dalam satu tempoh Yang kedua dia kena berkelakuan baik Betul Ya Maknanya clear tapi sang keselamatan Yang ketiga Pemahaman bahasa Melayu yang mencukupi Kemudian bila kita semak perkara-perkara itu dipatuhi. Di sana itu saja tak cukup. Permohonan itu diproses mengikut juga kaedah-kaedah warga negara 1964. Itu membawa kepada borang C si yang dia kena isi. Kena ada pasport dia, kena ada dokumen dia, semuanya itu pemohon ini patuhi. Maka permohonan warga negara diberikan. Baik. Di sana ada satu perkara lagi iaitu FIFA statute. Yang ini antara Persatuan Bola Sepak Malaysia dengan FIFA. FIFA statute ni kata bagi seorang yang nak bermain dengan sebuah negara ini, maka dia pertama kena lahir di negara tersebut. Yang kedua, ibu atau bapa pemain dilahirkan di negara tersebut bagi tujuh pemain ini ya. Yang tiga, datuk dan nenek pemain dilahirkan di negara tersebut. Maknanya lahir di Malaysia. Kemudian yang keempat, pemain telah hidup cara berterusan. Mana-mana syarat A, B, C, D, mana-mana satu dipatuhi, maka pemain itu layak untuk mewakili negara dan berdaftar dengan FIFA. Itu urusan right. FAM. Jadi saya jelaskan lagi sekali Tuan Ibu Pertua, permohonan warga negara Berapa ramai yang jadi pemain bola Yang main bola kita luluskan 23 Termasuk 7 yang terbaru Apakah jalur perundangan yang kita rojok Perlembagaan Persekutuan Lagi kaedah-kaedah warga negara 1964 Lagi dia mohon sendiri Prosesnya cukup teliti Datang kita ambil biometrik Kita temu bual dia lengkap Maka dia dapat warga negara Okay. Hal kelayakan dia dengan FIFA itu urusan FAM dengan FIFA yang sekarang ni sedang diuruskan di peringkat rayuan dan sebagainya. Hmm. Dan baru-baru ini memanglah FIFA telah mendakwa bahawa Malaysia telah mengemukakan dokumen palsu dalam proses mendapatkan pemain warisan. Dan ini dianggap sebagai bukan isu teknikal, malah dianggap sebagai palsu. Hmm. Difahamkan JPN di bawah Kementerian Dalam Negeri dikaitkan apabila didakwa telah mengeluarkan surat surat yang mengiktiraf kononnya nenek datuk nenek moyang mereka lahir di di Pulau Pinang di Melaka. Ini saya rasa apa WP menteri faham. Dan maklumat daripada FIFA sebaliknya. Baliknya. Dan ini telah mencetuskan satu tanya soalan. Okey, soalan. Mencetuskan polemik, ya, eh? mencetuskan polemik dan menjejaskan imej Malaysia di di peringkat antarabangsa. Soalan saya. Berapa lamakah masa yang diambil oleh JPN untuk menyiapkan dokumen pemain-pemain sebelum diserahkan kepada AFM itu satu seterusnya jika betul berlaku pemasuhan siapakah pihak yang bertanggungjawab kerana isu ini amat memalukan negara oh, memalukan yang ketiga negara. seterusnya apakah tindakan proaktif KDN dalam menyelesaikan isu ini dan yang terakhir setelah tamat proses rayuan dengan FIFA adakah kerajaan bersedia menubuhkan RCI untuk menyiasat kes ini kerana ia adalah skandal terbesar abad ini yang melibatkan pasukan bola sepak Malaysia dan agensi kerajaan. Terima kasih. Tuan. <tuh> Terima kasih kerana empat perkara. Bunyi itu gerun lah. Tapi meriam kapok yang menaik itu. Ya. Saya dah sebut tadi, perkara Perlembagaan Persekutuan tak boleh main-main lah. Saya jawab dalam parlimen skandal terbesar abad ini apa ya bagaimana kita proses perkara 19 pelabur persekutuan saya dah sebut masa kita bahas perlembagaan isu warga negara jalur nak jadi rakyat ni nak jadi warga negara 15.1, 15.2, perkara 16 perkara 19, perkara 30 kita proses perkara 19 ada kepatuhan semua patuh patuh perlembagaan, ya yeah. Patuh tak kaedah-kaedah warga negara 1994. Ya. Borang apa? Borang C. Dia datang sendiri? Ya. Semua proses kita patuh. Baik. Kemudian ditanya berapa lama kita proses dia? Okay. Saya kata ada tiga perkara. Peraturan Dewan. Saya, saya saya tengah jawab 36 peraturan nombor bagi... Peraturan Dewan. Lah. Ya, tengah jawab. Biar Menteri jawab dulu. Sabar dulu lah. Saya kata... Perkara 19 ada tiga rukun Termasuk syarat bermustautin Syarat bermustautin Di bawah akta undang-undang lagi ni Parlimen lulus Nak buat perkara Nak jawab rojok undang-undang lah okay, ya? Kita buat undang-undang ni dalam parlimen Saya sedang jawab dalam parlimen Saya ada tanggungjawab dan saya ada pertanggungjawaban Akta kelahiran Pendaftaran kelahiran ini Memberi kuasa kepada menteri dalam negeri Saya dan menteri-menteri sebelumnya untuk turut mengguna pakai perkara 20 kurungan 1 kurungan C untuk memberikan pengecualian bagi syarat pemustautin dan itu saya guna pakai ya untuk memberikannya dan sebab itu bila tertib ini semua kita selesaikan menjawab soalan apakah proses pemberian warga negara terhadap tujuh pemain ini mematuhi semua perutukan perlembagaan Akta kaedah warga negara dan perlembagaan persekutuan? Jawapannya ya. Yeah. Bol. Sangat jelas. Okey ya. Di sana ada FIFA statute. Itu soal pemain warisan dan kelayakan. Itu FIFA dan juga FM. FIFA kata maklumat yang diberikan itu sebagai palsu. Itu FIFA. Ya, FAM kata ini maklumat yang pemain bagi. Itu maklumat pemain. Jadi dia biar dispute itu mereka selesaikan. Dari sudut perlembagaan sangat jelas. Terlihat sangat pandai sekali. Yang saya berikan. Terima kasih. Mengutarakan tentang peraturan tadi. Peraturan 366. Seseorang ahli tidak boleh mengeluarkan sangkaan jahat kejahat ke atas siapa-siapa ahli lain. Yang Muhammad Menteri sebut kepada Kangang Peluru kapur Peluru kapur Tak boleh lah macam tu Jawab elok, -elok lah. Sebab orang tanya Sebab benda yang dibangkitkan ni Benda yang dibangkitkan ni Sebab dah berlaku FIFA telah memberi Telah mengesan Ada penipuan Jadi dia bangkit Dia tanya Tak boleh lah jawab peluru kapur Nak tembak tak ada peluru Jangan macam tu menteri kita Menteri ni Dia kena jawab Mengikut apa yang Fakta tak perlulah Nak sindir apa semua macam tu Tak boleh Ni ni Saya minta tarik balik lah Peluru kapur tu saya minta Soalan satu pun tak jawab 36 nak Menteri. Minta tarik balik Tak boleh Macam tu orang tanya ikhlas Sebab benda yang dah berlaku FIFA mengesan Kita Malaysia tak kesan Benda yang Betul Berlaku penipuan menyebabkan imej negara kita sangat tercemar sekarang Saya minta Tol. Menteri tolong tarik balik lah tak payahlah macam tu. Dan soalan satu tak jawab tadi Walaupun peluru kapok Pemain naturalisasi yang ditujukan kepada Menteri Dalam Negeri jadi apa yang diterangkan Skandal oleh pemain Menteri, warisan banyak cerita tentang rukun-rukun rukun-rukun untuk menjadi warisan negara dan dia tidak menjawab apa yang saya tanya dalam soalan tambahan dan antara soalan tambahan yang saya tanya ialah berapa lamakah masa yang diambil oleh JPN untuk menyiapkan dokumen pemain sebelum diserahkan kepada FM itu soalan yang saya tanya hmm. kan dia ada sebut catatan rukun, rukun tu rukun ni tapi kan, kan dia tak dia tak ambil pun bak, bak wajib dia serta tentang rukun ha? Ha, ini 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 masalah pada menteri KDN sepatutnya dia jawab lah kan kalau dia tak boleh jawab mudah bagilah jawapan bertulis simple saja bagi jawapan tulis senang ini dia terus tidak menjawab malah dia menyerang saya seolah saya menyerang dia saya tak serang dia pun hmm. Huh. saya menyerang saya hanya berkata tentang apa isu yang berlaku selama ini berkaitannya dengan pemain neutralisasi ataupun heritage player pemain warisan yang apa Jol. berlaku yang setiap hari setiap masa dibincang dalam media siang dan malam macam-macam isu yang ada yang bincang sebut convention apa vianalah osmo jadi macam-macam isu jadi ini adalah isu negara isu bagaimana maruah negara telah di obok-obok dicalar kan dicalar kita dah lama dah dah, dah jadi macam ni ni kita rasa tim kita kuat tapi akhirnya semua malu Kita nak pakai jesi Harimau Melayu pun malu tau Tapi apa yang kita nak sentuh di sini Ialah berkaitan dengan Keterunan pemain tu Keterunan pemain tu Kalau ikut laporan FIFA Dia menyebut bahawa Ikut laporan asal Salinan asal, dokumen asal adalah Daripada Argentina Daripada Brazil Daripada Spanyol Mengapa uh, JPM mengeluarkan Salinan ataupun Sijil yang Seolah-olah asal yang diberi kepada FM, jadi itu isu dia. Dan semua ada tak jawab soalan saya. Kasus ini menjadi tamparan keras bagi Malaysia, bukti bahawa wow. kebohongan dalam sepak bola tak akan pernah wow. bisa menutupi kebenaran. Wow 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 akhirnya kita sudah bersama-sama menyaksikan dan juga mendengarkan sebuah video yang sangat menarik sekali dan di sini sudah saya mereaksi sebuah video yaitu dengan judul DPR Malaysia ngamuk wajah negara tercemar karena sanksi FIFA parlemen panas jangan tuduh Indonesia. Kalau kita menyaksikannya dari awal sampai akhir kita akan mendapatkan poin-poin yang sudah disampaikan oleh Beberapa tokoh DPR, yang mana tokoh DPR tersebut terlihat sangat marah, sangat kecewa terhadap keputusan atau kebijakan terkait olahraga, terutama sepak bola yang terjadi di Malaysia. DPR tersebut dan tokoh pecinta sepak bola menanyakan siapa yang akan bertanggung jawab terhadap skandal besar ini karena baru kali ini skandal sepak bola yang bikin Malaysia tercemar dan bikin malu semua negara. Jadi siapa yang bertanggung jawab terhadap kasus skandal dokumen palsu warisan atau naturalisasi pemain timnas Malaysia? DPR tersebut memberikan sebuah Pernyataan dengan rasa marah, dengan rasa kecewa, kok bisa kejadian ini terjadi di Malaysia pada saat ini? Siapa yang bertanggung jawab? Ada apa di balik kejadian ini? Itu pertanyaan yang sangat mendasar dari DPR tersebut, dan kita juga mendengar barusan ketika menanyakan isu yang terjadi pada... Hari ini yang terjadi di Malaysia, khususnya sepak bola, siapa yang bertanggung jawab terlihat bapak tersebut sedang menerima sebuah ancaman dan sebagainya. Jadi, bagaimana para netizen yang budiman terhadap kejadian isu yang bikin malu satu negara dan bikin negara Malaysia tercemar dan buruk sekali? Di mata dunia Mengenai dunia sepak bola Mungkin cukup sekian video pada kali ini Mohon maaf apabila banyak sekali Kekurangan dan kekhilafan Mohon maaf Dan apabila channel ini bermanfaat Untuk anda silakan dukung Iaitu dengan cara subscribe, like, komen dan share Agar kalian tidak ketinggalan video-video terbaru Dari channel ini Dan akhirnya Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh